Saya Kajurin Aiskadli bin Ujin merupakan volunteer leader untuk acara football five side. Dan apa yang volunteer kena buat di sini, mereka akan membawa penonton ataupun atlet daripada pintu masuk sehinggalah dekat pos yang disediakan. Yang berbeza, kita sediakan laluan khas kepada mereka untuk memudahkanlah perjalanan ke kursi tempat masing-masing. Memang cabaran dari segi komunikasi itu adalah mustahak lah. Alhamdulillah untuk tim volunteer di sini, kita ada sukarelawan daripada Persatuan Orang-Orang Pekak Malaysia. Jadi itu banyak membantu kami di sini. Dari segi facilities, alhamdulillah seperti yang disediakan oleh organizer, cukup yang terbaik. Saya bernama Nur Imi Islamuddin. Saya bagi padang untuk penjualan padang untuk website lain. Dia 10 orang bahagian ini, 10 orang bahagian site, 10 orang bahagian penjualan bahagian luar lah. Masing-masing kita punya ketua dah bagi. Itu yang senang nak buat kerja. Yang pertama sekali, saya syukur pada Alhamdulillah sebab saya dipilih sebagai volunteer di Piala ASEAN ni. Dan ini pengalaman paling berharga bagi saya. Saya boleh kenal semua orang di seluruh Malaysia dan Asia. Saya tengok mereka cukup disiplin, semangat berkobar-kobar untuk membantu negara kan. Tapi saya suka tengok mereka enjoy untuk menyatu padukan rakyat Malaysia, amnya dan seluruh Asia maupun seluruh dunia. Nama saya Muhammad Reda bin Saleh. Saya berperanan sebagai pengiring maskot iaitu Rimau pada kali ini. Peranan sebagai pengiring ini ialah kita sentiasa memantau kepada sesiapa saja yang ingin bergambar dengan maskot kita iaitu Rimau. So, kita pantau dan kita mengambil langkah-langkah keselamatan untuk mengelakkan perkara-perkara yang tidak diingini. Sebab kita tahu dalam maskot ni ialah panas, so tak ada aircon. So kita bagi dia air, lap peluh dia untuk memastikan dia berasa selesa lah sepanjang pedunggasan ini. Dan kita juga perlu menghadkan rimau dengan pengunjung yang untuk ambil gambar agar tidak terlalu ramai supaya rimau berasa selesa untuk berada di luar. Perasaan saya memang sangat berbangga kerana dapat menyertai sekretariat volunteer dan saya rasa bersyukur dapat menyertai untuk para ASEAN Games pada tahun ini. Saya Muhammad Ahmad Firhan bin Asyaruddin, wow factor bagi tugasan AM untuk jemputan KBS dan JKM. Untuk tugasan kali ini, saya diberikan amanah untuk menguruskan jemputan daripada Kementerian Belia dan Sukan dan juga Jabatan Kebajikan Masyarakat untuk mengiringi tetamu-tetamu OKU iaitu orang kelainan upaya, yang di mana untuk mengiringi mereka ke venue-venue pertandingan dan memberikan khidmat kepada sekiranya mereka ada perlukan pertolongan dan juga apa ni, bimbingan daripada kami untuk ke tandas ke venue dan lain-lain lagi. Cara nak sampaikan maklumat pada mereka tu sebenarnya yang memberikan cabaran. Cara nak bertutur dengan mereka, cara nak bercakap dengan mereka, memberikan isyarat kepada mereka, duduk, diri, keluar, nak pergi tandas. Itu agak memberikan saya satu pengalaman yang baru lah. Semestinya mereka ni adalah orang yang istimewa, diberi layanan yang istimewa juga.